Dah Penang. Penang. Ha. Ha. Sebelah sebelah. Baru lah. Sebelah atau lepas? Setengah tahun ke? Kalau dulu kat mana-mana, kita je kamera kan. Sama. Tak ada okey lah. Untuk keris ni ke? Misi buka orang tu. Ha? Pasti ni. Ha.在突击行动，就是因为 GST 已经调至0%，从今天开始 GST 已经调至0%。然后目前呢，贸销部的主法主任跟关税局呢，在 AMB 这一边展开取缔行动。是的，他们有之前跟之后的价格，所以呢，他们会进行对比。他们有之前的价格跟之后的，所以他们会进行对比。
8.5 7.5 Ada barang yang besar sikit, yang besar sangat ada sebab tapi mahal. Kita nak tengok bahawa kita tengok berapa BST dan kursi itu yang ini yang kita lihat.是的，目前呢，贸销部跟关税局在布城的一间广场的超市内展开取缔行动。今天呢，也是消费税调至0%的第一天哦。我们可以看到有一些官员，他们其实已经有之前已经有收集了价格，然后那么呢，现在呢，在消费税调至0%之后呢，再来对比价格，看是否商家有遵守规则。那现在可以看到的呢是官员，就是这些啊少奇市场的执行员，他们在跟贸销部及关税局解释这些情况，他们所面对的情况。因为之前呢，有些说法是电器可能会降得比较少，还是什么？所以这一次呢，贸销部以及关税局呢，也来看一下，就是电器的价格是否有按照规定的税率来减价。可以看到呢，其实他们之前已经有收集了，就是之前的价格。那么目前呢，正在比对，看他们是否有是否做得正确。因为之前的贸销部有说会给商家一些时间来改正他们的标签。可是系统呢是需要0%的，所以我们来看看现在呢他们在尝试付费，看是否系统是显示0%的消费率。那么今天呢，其实贸销部跟关税局呢是在全马展开取缔行动的。这边是布城阿拉曼达摩的 Aeon B， 可以看到我们有收集之前的价格，然后现在来做比对。目前呢，这一家商场的管理员呢，正向执法人员呢解释。因为之前的贸销部有表示，他们会给予一些时间让商家调整他们的标签，可是系统呢，一定要是0%，就是。消费者在购物的时候呢，要多留意收据，看收据是否0%。所以现在呢，可能的问题是标签还没有改变，所以他们正在系统这边检查是否已经更改了税率。
么今天呢是6月1号，也是消费税下调至0%的第一天。这也意味着呢，所有有征收消费税，就是之前征收6%消费税的商品呢，都必须调低它的利率至0%。据我们了解呢，今天其实贸销部跟关税局会在全马各地展开取缔行动。那目前呢，他们在检查这一些价格，可能商家方面可能有疏忽还是什么，所以他们目前在调整。那么现在呢，从画面上可以看到，他们正在就是对比之前跟之后的价格，然后再跟系统对比。是的，如果消费者呢发现有任何商家呢趁机暴利，或者是价格非常不合理的话呢，其实可以向贸销部投诉。那么至于投诉的管道呢，记者留守新州日报，我们会为您详细的报道。消费者可以如何投诉？如果面对价格非常昂贵的问题，是的。那么目前呢，记者是跟随贸销部执法队还有皇家关税局在布城阿拉曼达 Mall 的 AMB 展开取缔行动。之前贸销部有宣布，就是因为商家他们要求2至3个月的过渡期，让他们可以有足够的时间去调整标签。那么所以那时候呢，贸销部的执法主任就是 Los Lan， 他有呼吁消费者必须要检查收据，就是因为可能标签上是原本的价格，可是收据上必须是0%。那目前呢，这个商场可能面对一些问题，就是他们的标签还来不及换，所以执法队呢就把物品拿到收银台这边，看看系统是不是已经调至0%。是的，因为今天呢是第一天，可能一些商家会面对一些问题，那么执法人员呢也很有耐心的向商家解释他们应该采取什么行动，还有什么措施。那么来带大家看看哦，其实一些商标在这间商场里面呢，这些商标你看已经有0%，就代表已经换了的，他们会注明标上0%的消费税。还有这个你看小个的，看到吗？他们已经会标上这个已经是新的标签，已经是0%的消费税了。
那么现在呢，他们也在检查其他物品的价格，看是否有没有消费税。带大家到靠近一点的角度去看看好不好？因为可能一些标签还没有更改，所以呢他们就需要去系统检查看是否已经调至0%。那么目前呢，据我们了解都是已经是0%了。是的，你看他们已经打印出收据让执法人员检查。其实呢，贸销部有一些特定的可以投诉的管道。如果读者们面对可能发现物品的价格没有符合的问题，或者是价格过高的问题呢，你们可以向贸销部投诉。至于投诉的管道呢，记得留守我们的新州日报，我们会在报纸上为你们大家详细的列明。贸销部呢，其实从上一个星期开始就已经来到各商场收集之前跟之后的价格，之前的价格，然后今天呢来做对比，看商家是否有遵守规则，将消费税调至0%。是的，那么官员呢很有耐心的向就是商场的管理层解释他们应该怎么做。是的，媒体要求他们展示收据，就是刚刚他们拿物品来检查价格，看是否0%的这些收据。今天贸销部跟关税局呢，其实是在全马各地展开取缔行动的。因为有些标签呢可能还没有及时的更改，所以呢贸销部还有关税局的官员呢必须拿他们的物品到柜台去检查，看看是否已经系统已经改了。那么他们也呼吁呢消费者在购物之后呢记得要检查收据。
那么因为今天是第一天嘛，所以呢今天我相信主要是让商家了解，然后检查商家是否有依据规则办事。好的，很多人说咖啡店的价格过高，等下呢我会向茂沙富的执法主任呢提到这一点，我们会告诉他哦，有读者反映咖啡店啊还有茶餐厅的价格过高。那么让大家看看这个标签，因为之前呢有消费税的时候是没有特别标明0%的，那么现在呢就是更改了标签，看到吗？他们都会注明是0%的0%消费税的物品，基本上很多都已经更改了价格，大家可以看看这个也是有注明是0%的。那么至于还没有更改商标的呢，商家也会贴告示来通知消费者。是的，现在呢，他们要去看另外一个部门。因为贸销部会抽样检查商品，它并不是所有商品哦，因为他们会抽样检查一些，因为商场的商品实在是太多了，看到吗？他们会有一些标签来告诉消费者，这个呢就代表说他们已经换了标签了。至于没有换的呢，他们也会有展示说明，等下我有看到的话呢我再拍一下让读者的让你们看看好不好。那这些你看他们已经完成了，他们会先贴下，因为太多商品，有成千上万的商品。那么现在是记者会啊，我们要去听一下记者会。现在他们在这边记者会。Putrajaya ni untuk meninjau pelaksanaan sifar GST yang semua maklum adalah ada berkuasa mulai daripada hari ini. Jadi tujuan pemeriksaan atau persetujuan yang kita buat pada hari ini adalah untuk mengesan pematuhan ke atas pelaksanaan sifar GST tersebut dan juga untuk memastikan bahawa apabila kadar GST telah ditetapkan pada kadar sifar, bermakna harga barang sepatutnya turun. Jadi pemeriksaan pada hari ini diturut dilaksanakan di seluruh negara
semua pejabat cawangan KPDN seluruh negara menghadirkan pesan ini serentak, dan kita akan terus membuat operasi ini selama sebulan, iaitu sehingga 30 Jun. Di bawah operasi ini kita panggil Ops Catu 4.0. Jadi sasaran kita untuk operasi ini adalah ke atas 7,542 premis, iaitu premis yang telah kami lawati sebelum 1 hari bulan Jun ini, di mana kami telah mengenal pasti sebanyak 235,374 barang yang telah diperiksa. Jadi pemeriksaan yang kita buat sebentar tadi, daripada barangan makanan sampailah kepada barangan bukan makanan, iaitu barangan elektrik, dan kita pergi tadi, kita telah melihat store ini, mereka telah ada yang barangan yang telah mereka tukarkan paparan harga mereka. Ada yang telah tukarkan, iaitu lengkap tukar, ada yang masih lagi dalam progres. Jadi ini memang kita adu-adukanlah, kerana ia memudahkan pengguna untuk membuat perbandingan. Kami juga telah menguji beberapa jenis barang berasaskan barangan yang telah kami periksa sebelum ini. Seperti kita lihat sebentar tadi, macam kicap, barangan seperti Milo, dan kita lihat tadi ada juga barangan elektrik. Yang kita lihat apakah harga yang dipamerkan oleh peniaga ini sebelum 1 bulan Jun, dan apakah harga yang telah diletakkan selepas 1 hari bulan Jun, iaitu pada hari ini. Jadi apa yang kita dapati tadi, premis ini iaitu Ion Big telah melaksanakan apa yang telah diarahkan, iaitu menjual barangan pada sifar BST. Jadi kita dapati barangan tersebut ada yang murah, bahkan yang murah, murah daripada harga yang sebelum ini, dan malah ada juga barangan yang telah diberi promosi lagi dan diberi pengurangan harga lagi oleh pihak store ini sendiri. Saya ucapkan terima kasihlah kepada pihak Ion Big kerana memberi tawaran yang begitu baik kepada pengguna di sekitar Putrajaya ini. Jadi KPDNKK akan, bagaimana saya maklum, akan terus melaksanakan pemeriksaan mulai daripada hari ini di bawah Ops 4.0 sehinggalah pada 30 hari bulan Jun, untuk memastikan pematuhan. Tindakan akan diambil ke atas peniaga-peniaga yang masih lagi tidak mematuhi arahan, iaitu belum menukarkan harga, dan termasuk sistem mereka. Jadi tindakan akan diambil di bawah akta pelan harga dan dipercatatan, itu juga di bawah akta perlindungan pengguna dan juga di bawah pilihan dagangan jika masih lagi tidak mematuhi. Dan kalau ada premis-premis yang masih lagi mengenakan GST, itu adalah selalu di bawah pihak custom untuk mereka ambil tindakan, kerana mulai daripada hari ini GST tidak boleh dikenakan lagi, iaitu kalau mereka, ia ditetapkan pada kadar sifar. Jadi saya haraplah pematuhan kepada semua peniaga supaya patuh kepada apa yang telah diarahkan. Untuk makluman, peniaga-peniaga telah pun diberi taklimat dalam satu mesyuarat yang kita adakan pada 25 bulan Mei lalu, di mana segala isu yang dibangkitkan telah dijawab, dan termasuklah isu yang pertama yang mereka nyatakan adalah ada kalanya peniaga-peniaga tidak sempat untuk menukar paparan harga ataupun price tag mereka, kerana mungkin bilangan dalam store mereka, SKU-nya begitu banyak, mungkin mereka tak sempat. Tapi ada juga yang kita dapati peniaga-peniaga telah pun menukarnya lengkap semalam lagi dah. Itu mungkin pada permis ataupun SKU-nya yang tidak begitu banyak. Kita beri tempoh sebulan juga kepada peniaga untuk memastikan mereka menukar harga kepada harga yang tidak lagi termasuk GST. Walau bagaimanapun, saya nak mengingatkan pengguna supaya sentiasa melihat pada resit belian mereka. Pastikan pada resit mereka dicatatkan zero GST. Ini adalah contoh yang didapat, zero GST seperti mana yang sekarang.
Jadi pastikan zero, bukan lagi 6% seperti mana biasanya yang dilakukan. Jadi kerjasama daripada peniaga diperlukan, itu juga daripada pengguna untuk sama-sama rajin untuk memeriksa resit lah, supaya tidak berlaku salah faham di kalangan pengguna dan juga peniaga. Dan peniaga-peniaga juga digalakkan untuk meletakkan notis to the effect that bahawa kadar sifar GST dilaksanakan di premis-premis peniaga mereka, dan mereka digalakkan juga untuk menyediakan kaunter untuk pengguna in case kalau ada pengguna yang tidak begitu jelas ataupun timbul masalah atas transaksi yang mereka jalankan di kedai mereka, boleh diuruskan di kaunter pengguna mereka. Okey, kalau ada apa-apa silakan. Kita juga ada menyediakan FAQ kepada peniaga dan juga pengguna supaya mereka boleh faham atas isu-isu yang berbangkit. FAQ ini juga disediakan hasil daripada maklum balas yang kita terima daripada pihak Satuan Runcit Malaysia ataupun MRA semasa mereka bermesyuarat dengan kami pada 25 hari bulan Mei yang lalu. Jadi FAQ ini boleh di browse melalui website ataupun portal kementerian melalui www.kpjkk.gov.my untuk melihat FAQ yang telah kami sediakan. Itu juga FAQ yang telah disediakan oleh pihak custom, boleh di browse melalui website pihak custom untuk melihat, untuk memahami pelaksanaan sifar GST ini. Kita bagi memudahkan orang ramai untuk menyalurkan sebarang aduan dan isu, KPJKK juga telah membuka bilik gerakan yang beroperasi mulai daripada hari ini, bermula antara jam 8 pagi hingga 10 malam setiap hari. Dan pengguna boleh menyalurkan aduan kepada talian bebas tol kami 1-800-886-800 untuk memudahkan mereka menyalur sebarang aduan dan maklumat kepada pihak kami, dan kami akan ambil tindakan sewajarnya untuk menyelesaikan apa jua isu ataupun aduan yang dibangkitkan. Okey, ada soalan? Ada. Dipahamkan juga ada Kesko sistem untuk GST kan? Macam mana? Di Johor baru saya dipahamkan ada Kesko menghadapi masalah untuk GST. Kesko menghadapi masalah? Untuk sistem dia untuk GST. Kita macam ni, kalau sistem mereka masalah, mereka masih boleh membuatkan manual. Yang penting di sini, apabila seseorang pengguna membayar di kaunter, barangan itu akan dicampur lah. Kalau 10 barangan produk yang dibeli itu, pada di situ akan menyatakan berapakah harganya. Jadi di hujungnya tu jangan campur 6% saja. Datuk, yang RM230,000 jenis barangan tu, those are the things yang before this memang ada GST, is it? Yes. Total dalam seluruh, yeah. The whole system memang dalam negara ada RM230,000. Tak, sebenarnya mungkin ada lebih lah. Sample. Total number of goods yang dulu kena GST, Banyak. Kalau yang kena GST dulu, yang zero rated dulu tu, yang tak ada GST before June 1st, tahu tak berapa? Kena tengok banyak. Dia punya list, zero rate list itu, dalam zero rate list tu ada. Tapi banyak lah. Zero rate ni macam barangan perlu, minyak masak, beras, ikan, daging, sayuran, itu memang zero rated. Itu sebab kami tak bawa melawat ke tempat zero rated tadi. So those the prices of those goods will remain the same lah. Ya, memang zero. And susu powder also. Susu powder tak ada. Also zero rated, right? Infant. Petrol 95. Infant powder, is it? Ke
powder? Even, yep. And Petron? Petrol 95. Yeah. 195. Those are zero rated. Dulu seharga akan tetap sama lah. Kalau custom kita cuma nak lihat dari segi membantu dalam hari ini kita membantu KPJKK melihat sama ada bantu tertakluk pada GST sebelum ini atau tidak. Keduanya dari segi syarikat itu sama ada berdaftar pun tidak. Kemudian kalau kita juga ambil kesempatan sebenarnya kita hadapi syarikat menghadapi masalah sistem, apa yang kita boleh bantu sama ada kalau dia masih lagi tak ready dari sistem, masih lagi ada 6%, apa yang kita nasihat kepada syarikat pengguna macam Datuk sebut tadi, hanya perlu bayar harga tanpa je syarikat kena patut. Datuk, are you expecting high spending tak among consumers now that dah tak ada zero rated, right? So do you think that people are going to go all out and spend? Saya ramal begitulah. Kerana saya lihat sejak beberapa hari sebelum 1 Jun ramai saya tengok pengguna masih lagi melihat-lihat dan mereka mungkin meninjau. Tambahan pula sebelum ini banyak diwar-warkan di media tentang pengguna perlu mulai daripada tarikh sebutlah sebelum 1 Jun tu mengambil gambar kan. Saya rasa ada somebody promote ambil gambar dan harga tu bagi membuktikan bahawa harga sebelum GST adalah sekian. Jadi mungkin mereka nak shopping lepas 1 Jun, mulai daripada hari ini lah. Dan kita tengoklah mungkin pihak peniaga ini boleh membuktikan sendiri lah sama ada berlaku peningkatan pemberian atau tidak. Even in restaurants and also macam I think juga padilers pun ya, termasuklah semula. Termasuklah yang kena GST. Seorang pengguna rasional saya rasa mereka akan memilih begitulah. Datuk, ada tak aplikasi online yang orang ramai guna untuk simak harga dari KPDNKK? Kita ada satu aplikasi yang dipanggil Price Catcher yang diunjukkan oleh KPDNKK. Saya cuba buka ya, kalau ada lagi. Saya ada. Okey, ini satu aplikasi yang dipanggil Price Catcher. Ini promote lah ni. Dia punya tuan ni ada di sini. Price Catcher. Okey, Cik Zilal, bagi cakap pun lah. Kita ada KPDNKK dah bangunkan aplikasi Price Catcher untuk pengguna-pengguna membuat perbandingan harga sebelum pembelian. Tapi barang-barang di sini lebih kepada barang-barang keperluan asas dan barang-barang segar. So kalau ada pengguna menghadapi masalah kenaikan harga walaupun barang-barang itu tidak ada dikenakan GST, semak dulu harga dan kenali premis-premis yang menawarkan harga yang lebih berpatutan. Aplikasi ni boleh dimuat turun ya melalui Google Play ataupun Apple Store secara percuma saja. Oh, dia ada kategori barang ya, contohnya barang segar. Semua ada sini. Susu bayi. Okey, semua ada sini. Harga semua ada. Memang untuk panduan pengguna memang bagus. Supaya mereka tahu apakah harga barangan ni semalam ni barangan. Kalau barang segar, kita akan update sebelum pukul 12 tengah hari. Jadi, it's very good. Memang very informative untuk consumer. Okay, Len? Okay, kalau tak ada, kita makan lunch. Kita cadang nak buat pemeriksaan sedikit dia ada boleh kedai lagi di luar di dalam laman ada di luar. Okey. Mata. 是的，那么现在马小布呢，跟关税局会到外面的商店去展开取缔行动。 Okay, thank you very much, Aeon Big, for letting us. Thank you. We'll do some inspection here. So your store seems to be very good. Thank you very much. Thank you.
Leon is quite okay because you have a system. Small store, yeah. 是的，刚刚呢，贸销部的执法主任 Dr. Roslan 呢就说他们会给商家一个月的时间去的过渡期，让他们调整他们的标签。是的，等下呢，我们会问一下，就是咖啡店他们是否会展开行动。Datuk, ada orang saya live sekarang kan? Ada reader tanya ada akan kita check the restaurant or kopitiam? Ya, ya, kita check. As long as kedai itu sebelum ni mengenakan GST, kita akan masuk juga. So kita akan tengok pastikan bahawa semua kedai yang mengenakan GST 6% sebelum ini melaksanakan sifar GST. So kita kenal pasti kedai restoran, fast food ke ataupun restoran biasa, kedai mamak ke yang kena GST, kedai servis kereta, kita akan masuk juga. Kedai jual spare parts, kita akan masuk. Parking apa parking? Parking pun sama, kita akan tengok. Massage pun ada sama. Ada GST ke massage? Ada kan? Ya? OK， 是的，刚刚呢，我已经有向贸销部执法主任提了，就是关于很多读者关心的问题，就是餐馆、咖啡店，还有 parking， 还有就是停车场。那个 Roslan， 那就是贸销部的执法主任就说呢，他们会检查，他们会到，只要他们是消费税注册的商家，他们都会检查。是的，如果读者们还有什么问题的话，等下有你们可以在这边发问。等下有机会的话呢，我可以再代表大家向我们的贸销部执法主任去提问。其实那个马莎士店是记者问的，是另外一名记者问的。是他们其实有投诉的管道。那么刚刚呢，我们以。刚刚他有在记者会讲，可是因为我不是很记得，所以呢，你们会敬请阅读《星洲日报》，我们会在报章内在文字中向大家解释可以如何去投诉。现在呢，他们会到商场外的一些商店去展开取缔行动。刚刚的呢是在 Aeon Big， 现在呢会到商场外的一些商店去，就是随机挑选来进行执法行动。据贸销部刚刚所说，他们会检查 GSD 注册的商店，如果不是 GSD 注册的话呢，可能就没有办法，因为他们是没有注册消费税，他们也不可以征收消费税。巴萨其实贸销部有去查，因为之前呢，我们有跟贸销部一起去巴萨去检查，可是在今天没有特别去强调这个食品，就是食品的部门，因为那些食品已经是零消费税，是没有征收消费税的。比如说，鸡肉啊，一些食材啊，菜啊，这些都是没有征收消费税的。所以呢，他们今天没有特别去检查，他们是检查那些含有消费税的商品。是的，现在呢会到就是阿拉曼达莫的其他店去展开取缔行动。刚刚我们有问了那个执法主任，就是关于餐厅啊、咖啡店啊，还有停车场，他说只要是消费税注册的商家，他们都会去检查。当然，如果有什么问题呢，消费者们也是可以透过很多管道去投诉。现在呢是来到另外一间店，
其实呢，刚刚在记者会上，贸销部执法主任拿达杜罗斯拉呢，他有解释，其实贸销部的执法官员每一天都会到商店去检查物品的价格，他们并不是偶尔才去检查，而是常常都会去检查物品的价格。然后在这之前呢，其实他们也学习调了物品的价格，然后以便今天可以做比对。Hello， 那么刚刚收看直播的朋友们，你们好。我们现在呢是在布城阿拉曼达 Mall， 那么现在呢是贸销部还有关税局在这边展开取缔行动，就配合6月1号今天第一天将消费税从6%调至0%的第一天，他们会展开行动。就是一般上有征收消费税的商品呢，都需要调低6%，就是没有收，就是要扣除消费税。那么刚刚贸销部也有提醒消费者，如果你们发现就是可能商家还没有调整价格，你们可以提醒他们或者是做出投诉，因为贸销部会给商家一个月的过渡期让他们调整他们的标价，就是商品的标价，因为他们可能一些商品有太多太多成千上万样的商品，所以贸销部会给他们一个月时间来调整标签。可是系统呢肯定是需要0%的，所以消费者，所以大家在购物之后呢，记得要检查收据，查看收据是否是0%的消费税。有投诉的管道，有很多很多个投诉的管道。那么至于投诉的管道呢，大家记得留意新州日报，我们会为大家在文中提到，让大家知道有什么管道可以投诉。基本上有热线，有 apps， 有 email， 还可以到附近的那个贸销部的消费局贸销局去投诉。所以呢，如果要知道更多关于这个 GSD 调零八仙调至零八仙的新闻还有详情呢，记得要支持新州日报，你们可以购买新州日报或者是订阅新州的电子报。现在呢来到快餐店，刚刚很多读者都说快餐店啊，现在我们来到 McDonald's 快餐店来看看。是的，他们随机就是向消费者了解收据。
贸销部的官员呢随即向消费者，就是刚刚购物的消费者看看他们的收据。是的，因为他们呢现在发现可能是发现一些问题，所以想要跟就是负责人去解释。Memang tak ada lah. Ini bawah ni zero. Okay. 那么刚刚呢，贸销部的执法主任就有解释，就是因为那个收据里面呢就有写，包含消费税，可是下面又有0%消费税，所以他是建议他们呢把包含消费税的那个字眼从系统中去除。是的，我们现在呢是在跟随着贸销部在阿拉曼达莫布城的阿拉曼达莫这边展开取缔行动。所以目前呢，我们在布城的阿拉曼达莫展开取缔行动，所以目前的行动也差不多告一个段落了。所以如果想要了解更多关于这个新闻的详情，记得阅读《星洲日报》或者是订购《星洲电子报》。感谢收看。